Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Imam dan kuasa pimpinan masyarakat setempat, pengaji, tuan-tuan, ibu-ibu, bapak-bapak, sesekali yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita ada syukur pada Allah Taala. Malam ini Allah bagi kesempatan pada kita untuk kita duduk sekejap sementara menunggu waktu Isya. Dan duduknya kita ini bukan sembarangan duduk, tapi duduk kita di dalam taman yang Allah Ta'ala suruh Nabi beritahu kepada kita. Taman itu adalah taman syurga. Jadi kalau kita yang kepada syurga, kita kena berangsur-angsur mencintai taman syurga. Jadi mudah-mudahan kecintaan kita kepada taman syurga itu akan membawa kita kepada syurga yang sebenarnya. Saya kira kita masih lagi membahaskan dalam bab yang ke-8 ya, masih lagi. Jadi dalam buku kecil ini yang saya kira muka soal 26 pasal 3 ya. Betul ya? Pasal 3. Jadi bagi yang ada buku bab 8 pasal yang ke-3. Bismillahirrahmanirrahim. Ada orang yang mengatakan bahawa sesungguhnya seluruh makhluk pasti akan mengalami tekanan sakaratul maut. Itu memang benar, memang betul lah. Semua makhluk dia akan berdepan dengan sakaratul maut, tekanan, sakit ataupun keperitan berdepan dengan sakarat semua orang. Hatta para nabi pun ada. Tetapi dalam hal ini ada perbedaan dan pertimbangan tertentu. Allah selaku satu-satu zat yang tidak akan panah, berhak untuk memberikan rasa kematian itu berbeda-beda di antara satu makhluk dengan makhluk yang lain. Jadi yang pasti semua orang itu akan berdepan dengan sakarat. Cumanya ada orang yang mungkin agak ringan dan ada orang yang agak teruk. Jadi bergantung semua itu kepada keputusan dan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu sesuai dengan kedudukan dan darajat mereka. Jadi kedudukan dan darajat itu bukan kedudukan atas dunia, bukan. Kedudukan dan darajat itu kedudukan dan darajat dia di sisi Allah. Atas dunia dia tak ada nilai atas dunia ini. Sama ada dia raja atau rakyat biasa, pemimpin ataupun orang bawah, berjawatan atau tidak, berpangkat atau tidak, itu tak ada nilai Allah. Allah tak ada nilai. Sebab kalau kita bangga dengan pangkat, nak bangga Allah Ta'ala ada nilai apa? Sebab pangkat itu dia yang bagi.
Dan Allah pun nak bangga dengan harta dia untuk apa? Harta itu Allah yang bagi. Ya. Allah bagi, nak bangga apa? Nah, kita bagi orang kereta, kita bangga apa? Kereta kita. Nah, kita berbangga dan bersyukur kalau orang yang kita bagi kereta tadi guna kereta tadi untuk beramal soal kita. Bukan kerana kereta aku bangga, kereta bangga aku bagi. Jadi macam itu juga Allah Ta'ala yang kita. Sebahagian ialah makhluk yang tingkat rendahan, baik manusia maupun bukan manusia. Dan sebahagian lagi makhluk tingkat atas yang selalu beroleh keredaan Allah. Semua pasti akan meneguk segelas kematian. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang mati dan bernyawa itu pasti akan merasakan kematian. Itu yang pasti. Tak ada orang boleh lari. Abu Hamid dalam kitabnya Kashful Ulumul Akhirah mengatakan Allah membahagikan kematian itu dengan 3 alam. Jadi kata Abu Hamid dalam buku dia, buku besar itu soal apa? 22 pasal 22 yang pasal 3 juga peringkat kedua. Awak ini macam kampung. Jadi Allah membahagikan kematian itu di 3 alam. Ada 3 alam yang berdepan dengan kematian itu. Bukan 3 alam, maknanya kematian itu merangkumi 3 alam. Mana makhluk-makhluk yang duduk di alam ketiga 3 alam ini mati belakang. Mana tak ada yang hidup, semua mati belakang. Yang pertama, yang ada di dalam dunia pasti akan mati. Ini pertama dia sebut makhluk yang duduk dalam dunia. Tak kira apa-apa makhluk, bila dia duduk dalam dunia pasti akan mati. Tak kira pokok, binatang, apa benda pun, bila duduk dalam dunia itu pasti mati. Yang kedua, yang ada di alam malakut pasti akan mati. Di alam malakut pun mati juga. Nanti diterang malakut Jabarut, nanti terang dengan tanya lagi. Banyak padu dia terang. Dan yang ketiga, yang ada dalam alam Jabarut mesti mati. Jadi dunia, malakut, Jabarut mati semua. Yang pertama itu maknanya di alam dunia. Yang paham kan? Yang pertama ialah Adam, yang diikuti kemudiannya dengan anak cucu dan semua binatang. Ini yang duduk di alam pertama, nama dia alam dunia. Siapa penghuni dia? Adam dan cucu cicit dan binatang, segala-gala itu mati. Baik, faham ya? Yang kedua iaitu alam malakut. Siapa duduk di alam malakut? Dia ada 2, satu alam malakut, satu lagi disebut alam maluku. Alam maluku kita makan maluku. Ada fenomena yang kisah kita, bunyi dia semacam. Yang kedua itu ialah malaikat dan jin. Itu dia panggil malakut. Jadi jin dan malaikat itu duduk di alam dia panggil malakut. Mati juga sama ada malaikat ataupun jin, maka malakut. Dan yang ketiga, iaitulah malaikat pilihan. Ini nama dia alam Jabarut. Bila sebut Jabarut ini dia alam malaikat juga, tapi dia ada malaikat tertentu. Tak semua malaikat duduk di Jabarut itu. Jadi semuanya mati. Termasuklah malaikat maut. Mati juga. Firman Allah Ta'ala, Allahu yasnafi minal malaikati rusulan wa minan nas
Allah memilih putusannya dari malaikat dan dari manusia. Jadi maknanya semua makhluk Allah itu kita. Mereka itulah malaikat pembawa aras yang sangat dekat dengan Allah, yang mengenal detail-detail keagungannya, yang sering disebut Allah di dalam kitabnya, yang dipuji-pujinya, sebagaimana firman Allah, wa man 'indahu la yastakbiruna 'an ibadati wa la yastahsirun yusabbihuna laila wa nahara la yafturun. Dan malaikat-malaikat yang di sisinya, ini malaikat pilihan yang dikata doa alam jabarut itu kan. Jadi tidak semua malaikat. Malaikat-malaikat yang di sisi Allah itu mereka tiada mempunyai rasa angkuh untuk menyembahnya dan tiada pula merasa letih. Mereka selalu bertasbih malam dan siang tanpa henti-henti. Mereka adalah makhluk yang suci seperti yang disinggung oleh Allah dalam firman Allah dalam suratul Al-Anbiya ayat 17, yang maknanya sekiranya kami hendak membuat satu permainan, tentulah kami membuatkannya dari sisi kami. Jika kami menghendaki berbuat demikian, tentulah kami telah melakukannya. Mereka akan mati dengan mendapat tempat kehormat dari sisi Allah seperti itu. Kedekatan mereka dengan Allah tidak lantas membuat mereka kebal dari kematian. Nah, walaupun malaikat menjaga arash ini kan, hamlul arash, dia bagi malaikat hamlul arash. Ini tak termasuk dalam malaikat yang kita wajib tahu. Yang wajib kita tahu tu Jibril, Mikail itu kan, yang anak-anak kita hafal, yang kita tahu. Jadi yang 10 itu malaikat itu yang wajib kita tahu nama dia dan tugas-tugas dia. Kalau ada yang belum tahu, balik kita di buku dan pinjam buku anak-anak kita kembali malaikat dan tugas-tugas dia kan. Tapi ada pun malaikat-malaikat yang lain yang disebut juga sebagai hamlul arash. Ini malaikat yang memikul arash. Dia paling dekat dengan Allah kan. Maka walaupun dia dekat dengan Allah, tidak bermakna dia kebal daripada kematian. Menurut Ibnu Qasi, selain perbedaan tersebut juga terdapat perbedaan dalam mereguk gelas kematian. Maknanya mereguk itu seumpama dia kata selain perbedaan alam tadi, selain mungkin malaikatnya matinya berbeza dengan jin kan. Jin itu berbeza matinya dengan manusia. Manusia itu berbeza lagi mati dengan binatang. Binatang itu berbeza lagi dengan matinya makhluk lain. Tapi kata ulama ada lagi perbezaan dalam kematian ini. Apa dia? Yang pertama, ada orang yang begitu senang mengalami kematian. Ada orang senang mati. Ini perbezaan lagi. Senang susah itu bergantung pada ketentuan Allah. Jadi ada yang pertama senang mati, gampang dia kata, gampang tu mati, senang lah. Kena bahasa Melayu jangan sebut gampang tu ada kena berendam. Dia lain, dia masalah komunikasi, ya. Kalau kita sebut dengan masyarakat Melayu, kau ni gampang, ada kena berlempang. Tapi kalau dengan Indonesia, gampang itu maknanya senang, kan? Siapa mereka yang senang tadi? Yaitu maksud senang mati tadi, yaitu ketika sedang nyenyak tidur, tiba-tiba nyawanya dicabut oleh malaikat maut, seperti yang terjadi pada orang-orang soleh yang tertentu. Dia bagi contoh, dia kata misalnya mati ketika tidur, tapi masa nak mati itu jaga. Kita kena ingat, orang kata ustaz senangnya nak mati, tengah tidur mati. Memang dia mati itu ketika tidur, tapi ketika nak mati Allah bangunkan dia. Bangunkan dia. Cuma kita tidak sedar, sebab kita yang tidur mati. Jadi dia itu jaga, masa nak mati itu jaga. Kalau dia tak jaga, macam mana dia nak berdepan dengan sakarat? Setiap orang kena berdepan dengan sakarat kan? Kalau dia tak berdepan dengan sakarat, itu janji Allah menyeleweng. Mustahil Allah melindungi. Cuma kita yang tak sedar dia mati. Lepas bila? Sebab kita tidur mati. Orang tu tidur, kemudian jaga, kemudian mati. Kita tidur mati.
jaga-jaga. Jadi siapa yang mati sebenarnya? Aku selalu menjawab. Baik. Sangat boleh jadi hal itu dan tidak dapat dijangkau oleh akal manusia. Manusia tak boleh fikir, itu kerja Tuhan. Sebab itu tuan-tuan saya selalu sebut pada diri kita semua kan, bila mati, di mana mati itu tak penting, jangan berfikir benda itu. Di manalah aku mati besok, tak ada pening-pening tuan-tuan. Sebab Allah dah tentulah, bi'al bin abdil tamud, di bumi mana kamu akan mati itu ada kerja Tuhan. Dan di bumi mana mati pun bukan satu jaminan kemuliaan. Dan gitu kan, di mati di Madinah kan, belum tentu syurga. Abu Lahab, Abu Jahal ada juga mati di situ. Mati di Mesir ya, Fir'aun mati di situ juga. Ya. Nah, jadi mana mati Turki, Mustafa Kamal mati Turki. Jadi di bumi mana mati itu tak saja pikiran, buat-buat masa. Kemudian pula bila mati pun yang gaduh, bila aku dah mati yang pening. Nah, sebab semua sudah ditentukan oleh Allah. Cuma yang kita nak fikir bagaimana kita mati. Nah, itu kita fikir. Bila mati, bumi mana mati itu tak payah fikir. Allah dah putus yang siap bagi kita kan. Tetapi bagaimana kita mati, nah, itulah yang kita nak fikir. Macam mana kita nak fikir? Mati macam mana? Nah, fikir. Nak mati macam mana? Betul minta dengan Allah. Nak mati macam mana? Sebab tu Allah Ta'ala kata wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kamu jangan mati kata Allah, melainkan kamu berpegang teguh dengan ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata sekalian, 2-3 hari lepas saya ceramah satu tempat. Tajuk yang dibagi saya itu tajuknya persiapan menghadapi mati. Depan buku ni ya. Saya lihat tak tahu ceramah apa. Hari-hari ceramah cerita mati, mengajar pun cerita mati, kuliah maghrib pun cerita mati, ceramah pun cerita mati. Lalu saya tanya, malam ini saya nak tanya kepada ibu bapa sekalian, kalau orang tanya kat kita, apa persiapan untuk menghadapi mati? Betul tak jawab, biasa jawab. Betul apa aku, betul tak apa jawab macam ni. Nah, aku tolong beritahu apa aku sudah. Boleh tak? Akan ada yang mengatakan persiapan nak mati itu dengan banyak amalan. Betul? Betul kan? Ada lagi yang mengatakan bahawa persiapan untuk mati itu adalah sedekah jariah. Betul ya? Karena yang dia jawab betul kan? Belum ada yang persiapan nak mati main bola, belum ada ya? Ada persiapan nak mati main bola ada? Tak ada kan? Persiapan untuk mati iaitulah dengan dia bagi menyiapkan anak yang soleh. Mungkin ada yang jawab begitu kan? Jadi agak-agak jawapan itu betul atau tidak? Yang jawapan itu betul, tapi yang lebih betul maknanya yang tuan-tuan sebut itu tak betul lah. Jadi sebenarnya persiapan yang utama bagi orang yang mati adalah ilmu. Semayang tanpa ilmu boleh bawa balik jumpa Tuhan? Tak boleh. Imam Syafi'i kata beramal tanpa ilmu ditolak mentah-mentah oleh Allah. Nak bawa balik semayang apa? Semayang tak ada ilmu. Nak puasa tak ada ilmu. Puasa sebab apa? Sebab orang puasa. Jadi asasnya ilmu. Amalan yang kita kata nak bawa balik jumpa Allah tadi asasnya adalah ilmu. Ini orang lupa. Sebab itu tuan-tuan sekalian, majlis ilmu ini disebut sebagai taman syurga. Kenapa disebut taman syurga? Kenapa tak sebut taman kasih insya-Allah? Majlis ilmu ialah majlis taman kasih insya-Allah. Nah, teman-teman kita masuk jalan, tengok ayat tak jalan. Jadi persiapan yang utama adalah ilmu. Sebab dengan sebab ilmu itulah nanti amalan kita diterima oleh Allah. Nah, sebab itu apa pun nak buat kena ada ilmu.
Dengan ada ilmu ni boleh beza. Perbuatan kita itu berdasarkan ilmu. Nak kenal orang yang ada ilmu, tak ada ilmu, tengok apa yang dia buat kan. Apa dia buat, macam mana dia buat. Kita tahu kan? Tak ada. Kita tahu, cuma kita tidak boleh nak beli orang lah kan. Tapi secara hakikatnya kita boleh tahu dia kan, bagaimana. Contoh juga lah, orang pakar masak kan. Dia tengok orang tu masak, dia tahu dah orang ni nanti tak nanti masak, dia tahu pun dah. Betul tak kata? Tuan-tuan jadi penyanyi dah kan. Penyanyi kan, penyanyi rasa sedap dah kan. Tapi bila ada orang menghakimi kita, dia kata engkau tak sedap, out, betul sedap, out of service. Kita rasa sedap dah kan. Tapi bagi orang yang pakar, dia kata kita tak sedap. Jadi boleh hukum. Jadi kerana itu asalnya adalah ilmu. Jadi bila orang buat ni kita pun tahu kan. Contoh macam baru ni kan, dibuat majlis sumpah Quran untuk nak cari kebenaran kes JDT lawan TT. Saya sebut pun tuan-tuan boleh kelak. Sebab apa? Bengongnya tindakan. Kita bukan nak tikai sah tak sah kan. Nah, itu kalau ada lafaz sumpahnya, maka sah lafaz, sah sumpah itu kan dalam Quran. Sah itu ada lafaznya. Tapi kan tuan-tuan sekalian, tuan-tuan tahu tak kaedah untuk nak buat majlis sumpahnya bagaimana? Termasuk dalam jinayah apa sebagainya. Sumpah ini digunakan pakai yang pertama bila tidak ada mahkamah. Mahkamah tak ada. Misalnya contoh dalam kes suami isteri. Kes suami isteri, suami tuduh bini zina, minta dia masuk mahkamah. Suami tak boleh bawa 4 orang saksi, tak boleh bawa mahkamah, maka dia selesaikan dengan sumpah li'an, sumpah laknat. Suami kena sumpah, isteri kena sumpah, sebab dia tak boleh masuk mahkamah. Tapi selagi ada mahkamah, tak boleh dah sumpah. Kalau nak semua nak sumpah, tak ada mahkamah. Jadi kes bola kita ni kan ada mahkamah bola tu, kan ada FAM kan. Masa tak puas hati bawa AFC, Asia punya apa tu pertubuhan, tak boleh pergi naik FIFA kan. Malaysia ni Liga Malaysia bukan masuk pada Liga. Kita tengok Liga Malaysia dulu mana ranking, tak ada nombor. Tak ada nombor Liga Malaysia ni. Banding dengan Liga Singapura, Liga di Asia Tenggara jauh Liga Malaysia ni jatuh. Nah, Liga macam apa-apa tuan-tuan dia, betul tak sumpah Al-Quran. Liga-liga utama dunia, IPL, Bundesliga, Serie A, ada sumpah pakai Injil. Malu kompeni betul. Aku sumpah-sumpah komen bola, aku sumpah pendek, tak ada sumpah Al-Quran, aku barang ni. Dan kita nampak tindakan ini ada ilmu katakan. Masalahnya dia tidak rujuk pada mufti Terengganu. Rujuk dululah mufti, apa kerja mufti itu? Ditanya kan gitu kan? Tanya mufti Terengganu, tak akan berjawaban kan? Begitu keadaannya. Jadi itulah sebenarnya. Jadi tindakan kita, perbuatan kita itu menggambarkan diri kita. Ya. Dan terus naik kamu selalu sebut, kita kalau bodoh jangan cakap, nanti orang nampak kita bodoh. Diam sudah, orang pun tak tahu kita bodoh kecuali. Tapi bila kita cakap, dia confirm bodoh. Jadi diam sudah, jangan cakap baru. Dan kan, ya orang pun tak tahu kita bodoh kan. Macam kita bodoh masyhur lah, kalau lagi bodoh tu masyhur lah cerita tu. Ada seorang budak ni lagi 45 tahun kan, dari pondok duduk kat tepi tiang depan tebu semua duduk, tapi tak pernah tanya orang lain, semua bukan tanya dia. 3-4 tahun duduk ngaji pondok, tak ada dia tanya. Lain tebu kata, hari ni aku nak tanya. Baik tebu habis ngaji nak tanya, dia pun tanya tebu kita kalau puasa bila nak buka puasa.
Tanya ada pulang. Tubuh kata bila kita puasa matahari terbenam, buka puasa lah. Dia tanya lagi, kalau matahari tak terbenam, tubuh kata eloklah jangan tanya. Yang itu kan Allahu Akbar. Salah kata bukan tenang ni. Jadi diam-diam. Baik. Jadi asas kepada persiapan itu adalah ilmu, kan? Ilmu, tidak ada ilmu. Ya. Baik. Sebab katanya satu sumbatan sahaja dalam kerompongnya sakitnya sudah melebihi ditebas padang 1000 kali, pedang 1000 kali. Tetapi itulah rahsia kuasa Allah yang tidak mungkin dapat dikenali secara mutlak. Kita dulu dengar hari-hari perbandingan mati macam kena tebas pedang, tapi kita tak hadir tengok mayat nak mati itu menggelupur, tuan-tuan. Padahal gambaran kepada nak mati itu macam kena tebas di pedang, macam kapai, apa tu kapai basah digam dengan besi panas, kemudian ditarik besi panas tadi. Ikan ngeri kan? Tapi kenapa orang mati yang nak mati tadi tak ada pengelupur, tuan-tuan? Padahal kita kena tujuh hati pun dah melompat. Nah, bukan orang lain tujuh, kita tujuh sendiri melompat. Tak sedap, tuan-tuan, duduk lalai di sepokok, terpusing, tuan-tuan sekalian, putih belah depan. Tuan-tuan sekalian, jadi terbakar mulut, melompat, tuan-tuan sekalian. Anikan pula digambarkan besi panas, dikepit dengan apa tu, dengan kapan yang basah ditarik, ngerinya. Tiba-tiba kita tertengok pada akal kita, mana ada orang berlumpur? Tak ada kan? Ada fikir. Inilah kekuasaan Allah. Allah nak kita pandang dengan iman. Allah tak nak kita tengok depan. Allah tak nak. Allah nak tengok iman. Kita percaya ada hak Nabi cerita. Di sini kedudukan dia. Tapi kita nak tengok dulu. Itu pun tengok belum tentu lagi boleh berubahnya. Nampak tak? Sebab manusia ni dia ada perasaan lupa. Dalam merasakan kematian juga berbeda-beda antara satu golongan manusia dengan manusia yang lain. Kita ada beza juga. Kematian yang dirasakan oleh golongan atau umat Islam berbeda dengan kematian yang dirasakan oleh selain daripada umat Islam. Beza. Orang Islam sendiri tengok dosa pahala dia. Orang sendiri tengok pula Islam betul kan munafik ke apa. Orang Islam tu pula pernah hutang tidak apa sebagainya kan. Itu dia. Di kalangan umat Islam sendiri perbezaan itu juga berlaku. Bukan takat kafir Islam apa. Di kalangan orang Islam tu dah berbeza-beza kematiannya. Maknanya kematian yang dirasakan oleh para nabi berbeda dengan kematian yang dirasakan oleh mereka yang bukan nabi. Berbeza rasanya. Bahkan perbedaan dalam merasakan kematian tersebut juga berlaku di kalangan para nabi sendiri sesuai dengan darjat dan makam mereka di sisi Allah. Kalau kita nak fikir logiknya kan, kalau kita pergi kedai ataupun kita makan lauk yang sama, tetapi cuba kita tanya, pasti ada berlaku perbezaan dalam merasakan apa tu lauk tadi. Ni rasa sedap, ni rasa tak sedap, ni kurang masin. Itu baru duduk jauh kari kuala ikan. Dan beza aku rasa masin sangat. Adik-adik aku rasa elok dah. Nampak? Itu dalam perkara kari kepala ikan, belum kari kepala orang. Dia berbeza. Firman Allah Ta'ala, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Rasul-rasul itu kami lebihkan sebahagian dari mereka atas sebahagian yang lain. Di antara mereka ada yang Allah berkata-kata langsung dengan dia, dan sebahagiannya lagi Allah meninggikan beberapa darjat di kalangan mereka. Jadi sedangkan para nabi itu sendiri ada beza dia. Nabi ini tingkatnya begini. Jadi kematian pun berbeza juga dia kata.
Allah telah menolong meringankan proses kematian bagi Nabi Ibrahim seperti yang dinyatakan dalam firman Allah yang bermaksud, aku akan membantu meringankan kematianmu wahai Ibrahim. Jadi begitu. Jadi maknanya Allah Ta'ala boleh nak bagi ringan, nak boleh mati sebagainya, itu ada Allah. Apa yang diringankan oleh Allah berarti tidak ada yang lebih ringan lagi daripadanya. Ada tafsirannya. Kalau dalam Quran, dalam ayat tadi Allah Ta'ala kata kami akan tolong meringankan kematian Nabi Ibrahim, bermakna tidak ada lagi kematian yang lebih ringan daripada apa yang dilalui oleh Nabi Allah Ibrahim. Itu maksudnya. Jadi timbul persoalan, apakah kematian Nabi Muhammad SAW lebih keras daripada kematian Nabi Allah Ibrahim? Sedangkan kedudukan Nabi Muhammad itu jauh lebih mulia daripada Nabi Allah Ibrahim. Dan tentu ada persoalan ini kan? Gitu. Jadi ternyata sebenarnya di situ dibahaskan oleh ulama, nanti kita tengok lagi di belakangnya. Baik. Sebagaimana apa yang dibesarkan oleh Allah berarti tidak ada lagi yang lebih besar daripadanya. Tidak ada bedanya disebut kematian yang ringan dan kerajaan yang besar. Menyinggung tentang kenikmatan syurga, Allah berfirman, apabila kamu melihat di sana yakni syurga, nescaya kamu akan melihat berbagai macam kenikmatan dan kerajaan yang besar. Jadi kalau tidak ada yang lebih besar daripada kerajaan syurga, maka demikian pula tidak ada yang lebih ringan daripada kematian yang bersahabat. Wallahu a'lam. Ada itu kaidahnya. Ya, jadi pasal ketiga tadi membahaskan bahawa kita kena faham perbezaan kematian itu ada. Apa yang menyebabkan berlakunya perbezaan itu? Perbezaan itu disebabkan oleh apa? Oleh kedudukan mereka di sisi Allah. Itu perbezaannya. Baik, pasal 4. Setelah memperhatikan apa yang sudah saya sampaikan sebelumnya, maka ketahuilah bahawa sesungguhnya kematian adalah bencana yang sangat mengerikan. Memanglah tidak ada satu peristiwa. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, kematian itu disifatkan juga sebagai kiamat kecil. Kematian itu juga dinamakan, diartikan, disama bandingkan, diberi nama atau apa-apalah sebagai kiamat kecil. Kenapa disebut sebagai kiamat kecil? Kerana dengan kematian harta tak ada nilai. Sebagaimana kiamat habis digulung oleh Allah, matahari, bumi, harta kita hancur macam pasir dah, tak ada nilai di sisi Allah. Macam itu juga kematian. Apa yang boleh membantu kita? Tak boleh. Jadi maksudnya tadi. Maka ketahuilah peristiwa yang sangat dahsyat, gelas yang rasanya sangat tidak sedar, dan petaka yang menghentikan segala kenikmatan serta kesenangan duniawi. Betul lah. Mati ini menghilangkan. Nabi sebut dalam hadis al-lazat. Lazat itu, kematian itu menghilangkan al-lazat, maknanya keseronokan. Memang mati seronok-seronok kita dengan anak-anak kan, mati kita hilang kelazatan dengan anak-anak ya. Sebelum mati seronok kita dengan bini kita, tapi bila mati maka tuan-tuan sekalian hilang kenikmatan suami isteri tadi hilang. Jadi begitu keadaannya. Jadi Nabi kata ingat-ingatlah suatu waktu yang menghilangkan kenikmatan itu. Hari ini kita naik kereta yang cukup hebat ya tuan-tuan sekalian. Hebat tu kereta ada masak semua siap tu. Ada masak, ada temperature, dia punya kursi kan ni. Mati-mati tuan-tuan sekalian, naiklah dia bayar kat Solo jam. Tuan-tuan sekalian, tak tahu bunyi mayat ke bunyi kereta. Naik. Tidak ada orang yang sanggup untuk menawarkan kereta yang mewah nak bawa mayat. Saya nak tanya pengalaman orang Bukit bukan Kota Kemuning ni. Apa mayat dalam ke mana? Di sana juga. Oh sini ya, ada kubur sini ya. Okey lah dekat. Cepat mati.
Sini kan rumah besar kan, kereta pun boleh tahan juga kan. Ada tak pernah? Ada satu kematian, wali kata tak apalah, tak saya pakailah beg mayat masjid tu, pakai kereta saya berlama. Bawa mayat kaki saya. Ada apa nak? Tak ada. Bini kita pun tak bagi pakai kereta kita. Apa yang anak bangga sangat kereta? Semua MPV banyak-banyak semua. Estima, Star Trek, Star Wars. Ada kereta semua. Benar. Apa lagi? Tunggu sekian. Banyak-banyak membuat kereta mayat kan? Tapi ada yang kata tak apalah. Simpanlah kereta beg jenazah mayat tu. Tak apalah. Naik kereta saya ni. Apa tu? Mercedes haji naik panjang. Kan? Yang nilai punya memorial tu. Mercedes tu tak sebenarnya. Nampak? Ada yang lagi? Tak lagi. Dah tu nak sokong apa dengan kereta masa hidup ni. Mati besok. Nah, tak pernah sekali pun kereta mewah tu jejak kawasan masjid. Bila mati besok, dari masjid yang pergi buang. Tak sampai masjid. Bini kita pun tak bagi beg mewah kita tu. Tak apalah pakai. Tengok-tengok biar mayat tak ada. Di Bukit Lutung ni 17 orang mati sebentar. Brand ada satu. Nak ambil dia berapa? Ada kan? Kita pun tanyalah. Ajak. Macam mana ni biar mayat tak ada ni? Nak pikul kami tak larat dekat kau belakang. Jadi macam mana ni nak bawa mayat di rumah ni? Nampak kereta ajak ni banyak ni, ada 13 ni. Semua kereta banyak-banyak. Boleh tak ambil satu? Apa bini kita kata minta maaf lah Pak Imam, saat ini nanti tak boleh tidur pula. Takut kereta tu jadi berhantu. Bini kita kata kita hantu. Betul ni. Tak payah pun tunggu mati, tunggu hari dia orang mati. Apa cuba tanya kat bini dia, kalau nak mati tunggu lagi dia. Nak, boleh tak pinjam pakai kereta yang banyak kosong? Ni ada Estima, ada Star Trek, apa benda ni kan boleh lipat-lipat kursi kan? Boleh bungkus mayat tu. Bukan mesti bungkus semua, tak mesti muat. Saya pun nak bawa apa tu, mayat tak ada handal, main letak atas hayat lah, kaki tu. Tu lebih. Tak apa, mayat kan tak apa mungkin. Dia kan tahu naik apa tu. Mercedes ke. Tak ada apa tu, kalau kita letak dekat apa tu, tempat tak baju badan bumbu letter apa nama tu, kapal kapal ada kotak tu kan, buatan tu pun okey. Tapi nak ceritanya, bini kita sendiri pun kata, tak apa-apa sedap nanti Pak Imam bawa banyak nanti saya pakai kereta. Sakit budak jadi takut naik kereta. Mayat siapa ni mati? Mayat lagi kan? Takut nanti kereta hak bawa mayat ni jadi berantu. Maknanya dia tahu perangai lagi dia memang sebiji hati. Jadi lu bangga apa? Bangga sekian. Nampak? Bangga apa? Sebab tidak ada satu kereta mewah pemilik tukar mati itu setakat pengalaman saya lah. Belum ada tanda. Belum ada. Yang tuan rumah offer tak apalah, tak pakai harga mayat. Tak mesti pakai kereta saya banyak buat puan. Bagi peluang dia naik ke akhir kereta mesti. Tak, kalau ada macam tu, CIA lah sini ya. Tanda. Tinggal akhirnya dulu 12 bangga sangat kereta, bila mati naik kereta mayat mesti. Kereta mayat mesti kita tahu lah. Dia nak start susah hidup. Dah hidup susah nak putih. Bibir turbo. Susah kan? Inilah sebenarnya lebih mayat hati kita. Kita naik tinggal, nampak sayur kereta banyak. Ini memang mayat kan? Terus lagi kita ada tengok kereta tinggal.
semua tak bagi naik kereta aku cari duit nak beli kereta tu sampai tak semayang, cari duit nak beli kereta tu sampai tak nak sedekah, takut tak cukup duit, kedekut tak ada masing, kedekut baik, akhirnya naik ben mayang saja. Nampak? 2, 3, 4 bulan habis edah, kahwin bini kita dengan orang lain, kebir kita tengok kereta hak kita beli dapat dekat bini laki bini baru kita. Nah, yang jadi mak lampir tu balik marah. Mana tuan sekalian? Jadi cuba fikirlah, tengoklah tuan sekalian. Benda yang disebut al-lazzat tadi, menghilangkan keseronokan tadi, itu keadaannya. Jadi jangan sombong-sombong dengan orang masjid ni. Tuan sekalian, jangan lu maki-maki orang masjid, besok mati hang bagi orang masjid. Nah, baru cari Pak Imam dah tak kenal Pak Imam. Boleh tanya Pak Imam mana? Pada Pak Imam tu. Apa ada tuan sekalian? Jangan lihat tuan sekalian. Baik. Ketika Sultan Harun al-Rashid sakit keras, seorang tabib berkebangsaan Persia didatangkan. Jadi Harun al-Rashid, tuan-tuan, masa dia nazar nak mati, maka dipanggil seorang doktor daripada bangsa Parsi, disuruh melihat air kencing sang sultan. Sebut sang sultan, teringat cerita Nabi. Dan akulah dia raja Fir'aun, mana sultan Fir'aun, mana Fir'aun pakai sultan. Disuruh melihat air kencing sang sultan dan air kencing beberapa orang yang sedang sakit dan yang sehat. Dikubur yang minta air kencing. Jadi disuruh tengok kedudukan. Lalu ia mencuba memperhatikan botol-botol berisi air kencing tersebut. Bila melihat botol yang berisi air kencing sang sultan, si tabib tadi menyuruh supaya yang punya air kencing tersebut segera berwasiat kepada keluarganya kerana penyakitnya sudah cukup parah. Maknanya kematian seseorang itu boleh dilihat pada air kencing. Jadi ulama sebut ini saya nak sebut ya, tanda-tanda yang boleh kita lihat pada air kencing, sama ada kita itu umur panjang atau sudah nak mati. Nanti kencing tolong tengok ya. Ataupun kalau apa bahasa takut jangan kencing. Nah, jadi maknanya boleh tengok. Okay, pertama ni ulama, saya tidak kaji doktor ni, mungkin doktor ada pandangan ya. Tapi ini pandangan ulama. Pertama, apabila buih yang ada pada air kencing itu lambat hilangnya. Kita kan bila kencing kan berbuih tu kan, buih itu lambat pecah. Jadi begitunya macam juga kata Imam Tirmizi kan. Imam Tirmizi kata antara tanda-tanda seseorang hampir mati bila najisnya berwarna hitam kan? Hitam. Najis pertama budak keluar, bila mana saja hitam. Najis terakhir manusia dan mati juga berwarna hitam, kata Imam Tirmizi. Jadi sesekali berak tengok juga tu najis hitam bro. Tapi hitam tu tengoklah kalau kita makan ubat-ubat, contohnya tai kambing kan hitam juga. Jadi ini tak ada sebab, ini ada warna hitam. Jadi yang pertamanya tanda-tanda ya, apa dia? Buihnya itu lambat pecah. Yang keduanya, tapi tidak semestinya ini tanda-tanda saja kan. Nanti saja apa tengok tanda-tanda kencing. Tanda macam ada awas kawasan kemelangan. Ada tempat selalu berlaku kemelangan, ada tanda. Ada tempat yang selalu berlaku kemelangan, ada tanda. Tanda ni boleh ada, boleh tak ada, tuan-tuan. Betul. Sebab itu kenapa kadang-kadang orang yang tiba-tiba tengok dapat kanser tahap 4, tahap 5, padahal setiap bulan buat pemeriksaan. Tapi ada dapat tanda, ada tak dapat tanda. Tanda tu dapat 4, nak pergi 5. Tuan-tuan sekalian, Masya Allah.
Jadi kan tanda ini sekadar peringatan saja, jangan terikat dengan tanda itu. Nah, dia terikat dengan tanda, tengok, oh cepat gue habis, lambat lagi mati. Elok kata semayang. Tak ada, elok kata macam tu, kena panah putih, mati tu. Jangan terikat dengan tanda. Cuma ini sebagai orang bagi peringatan untuk kita, kan? Baik. Yang keduanya, tuan-tuan sekalian, apabila kencing air pada air kencing itu dinampaknya seolah-olah bertukar-tukar, kalau tak clear, kejap kuning, bukan dari tukar, itu tak pandangan kita. Ini susah sikit ni, mungkin ni kena makroskop ni. Antara kuning, merah, putih, dia tak tahu warna dia tadi, bercampur-campur gitu. Dan jadi kalau kita ada tanda begitu, dia tengok kalau ada. Betul sekali ya? Baik, itu antaranya dua lah yang disebut oleh ulama yang boleh dilihat, tapi kemungkinan doktor lebih pakar ke dalam air kencing seseorang yang hampir dia kepada ataupun sakit parah. Dan ketiga, melihat botol lainnya, ia pergi begitu saja sehingga sang sultan merasa putus asa terhadap diri sendiri, lalu mengatakan si tabib itu meskipun pandai mengubat, ternyata dia tidak sanggup menolak ajal yang datang menjelang. Ia pun bisa mati oleh penyakit yang pernah ia obati sendiri, yang mengobati yang diobati, yang membuat ubat dan yang menjual ubat, dan yang menjual ubat, semuanya pasti akan mati. Dan ternyata selepas itu Harun al-Rashid meninggal dunia. Jadi begitu sebenarnya. Bila kita mengaji bab-bab ini kan, kita boleh rasa tu kita mati tu dengan izin Allah. Cuma kadang-kadang sebab kita tak tahu kan, jadi kita ingat benda tu biasa. Rupanya petanda Allah hantar awalnya bahawa telah ada tanda-tanda kematian, tapi kita tidak tahu. Ya, jadi itu yang kita nak sebut. Konon yang ketiga itu orang-orang sudah ramai membicarakan tentang kematian Harun al-Rashid. Mendengar penyakitnya yang semakin parah, Sultan minta disiapkan seekor keldai, lalu dinaikkan di atasnya. Tidak berapa lama kemudian ia minta diturunkan kembali kerana sama sekali merasa tidak nyaman. Selanjutnya ia minta kain kafan dan ia disuruh memilih sendiri mana yang paling disukai. Selanjutnya kubur pun digali tepat di depan kamar tidurnya. Ketika ia melunggukkan kepala untuk melihat, ia berkata, sudah tidak ada gunanya lagi hartaku dan akan lepaslah kekuasaanku. Pada malam harinya ia pun meninggal dunia. Jadi dia naik kereta tak selesa. Ini nak kata menghilangkan kelazatan. Tuan-tuan sekalian, orang nak mati di bawah kereta paling mewah, tak gerak. Tuan-tuan sekalian, kereta tu langgar lubang pun tak gerak, tapi dia akan rasa tak selesa. Cuma dia tak tahu kenapa dia rasa tidak selesa. Ini tanda satu lagi yang disebut oleh ulama, tanda-tanda hampirnya seseorang itu mati. Bila serba-serbi dia tak rasa selesa. Duduknya rasa tak selesa, baringnya rasa tak selesa, menyandar tak selesa, berdiri tak selesa. Tapi dia tak tahu kenapa dia tak selesa. Ini juga tanda-tanda kematian. Kita tak tahu. Nah, tak selesa. Makan tak selesa, minum tak selesa, tengok bini kita pun tak selera. Jadi tuan-tuan sekalian, ada sesuatu yang kita sendiri tak tahu apa. Nah, maka bagi mereka yang alim, yang dekat dengan Tuhan, bila merasa tidak selesa, hanya satu sahaja yang boleh menyelesaikan mereka. Bagi orang yang tak ada iman, dia ketunggu awal. Bagi mabuk, bagi hilang akal, bagi tak rasa apa. Tapi bagi kita yang beriman, yang takut dengan Allah, kalau ada rasa ini, ubatnya hanya satu, iaitulah ambil wudu sembahyang. Ianya akan melahirkan keselesaan, kerana mungkin ketika solat itu kita akan ditarik nyawanya oleh Allah. Jadi kalau merasa tak selesa, maka ambil wudu sembahyang. Kemungkinan ketidakselesaan itu bertanda akhir kita semakin hampir dengan kematian. Yang lain tak selesa lagi.
Tak boleh lagi. Nah, jadi begitu kan? Nah, jadi disebut, wahai anak manusia, berhentilah kamu di sini saja. Kita mau di sini, sambung lagi kamu. Nah, kita kasih dulu lah ya. Nah, kita sambung lagi insyaAllah. Mudah-mudahan ada manfaat yang bermanfaat kita pada malam ini. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min 'amalin la yurfa' wa min du'a'in la yustajabu lahu. Ya Allah, ya Tuhan kami, hindarilah kami dari hati yang tidak khusyuk, ilmu yang tidak bermanfaat, amalan yang tidak kau angkat, dan doa yang tidak kau terima, ya Arhamar Rahimin. Allahumma jama'na hadza jama'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Ya Allah, kita perhimpunan kami pada malam ini perhimpunan yang kau rahmati. Perpisahan selepas ini perpisahan di bawah keampunan dan rahmat-Mu, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kau ampunilah dosa-dosa kami yang banyak ini, ya Allah. Dosa kedua ibu bapa kami, ya Allah. Dosa anak-anak kami, ya Allah. Dosa suami-suami kami, ya Allah. Dosa istri-istri kami, ya Allah. Dosa seluruh orang beriman di kalangan kami, sama ada yang masih hidup atau yang telah menghadap-Mu, ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu